بالنبي طه الحبيب المشرف صفوة دمع. Dan ada ulama mengatakan berniat menggunakan handphone supaya kita ini menyibukkan diri kita dengan perkara-perkara yang benar, perkara yang baik. Kerana apa? Kerana diri kita kalau tidak sibuk dengan perkara baik, dia akan sibuk dengan perkara buruk. Contoh kita duduk saja, mungkin kita ini ada buat benda tak elok, kita pegang handphone, tengok kuliah. Dia akan potong benda tak elok dalam diri kita. Tapi jangan pula kita guna sebaliknya. Patutnya pergi kuliah, kita potong pergi kuliah, kita pergi tengok benda yang tak elok. Tapi tengok movie, kita pergi rehat-rehat tengok handphone. Tak bagus. Sepatutnya guna handphone untuk apa? Untuk potong nafsu kita supaya dia bawa kita pada perkara yang sia-sia, perkara yang buruk. Contohlah duduk saja, Allahumma salli Muhammad. Betul duduk saja, duduk fikir nak tidur, tak tahu nak buat apa. Buka lah kuliah. Potong. Tidur masa tu tak manfaat tu, tidur banyak. Pegang handphone, tak kuliah. Baca buku, baca kitab dalam handphone. Potong macam tu. Bukan sebaliknya. Ini cara orang niat orang Islam ketika menggunakan handphone, sebut oleh ulama. Yang ketiga, apa adab kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Kita kena ingat kita ni hamba. Allah sentiasa lihat kita, nilai kita, hati kita Allah tengok, perbuatan kita Allah tengok. Bila gunakan handphone kena ada adab dengan Allah. Apa adab dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Adab ketika mana kita ini dipandang oleh Allah. Jangan sampai Allah duk pandang kita sentiasa bila pegang handphone mesti hamba aku ni buat maksiat pada aku. Aku beri makan pada dia, aku beri minum pada dia, beri nikmat pada dia, tapi dia dahaka pada aku. Allahumma salli Muhammad. Bahkan aku nak mudahkan dia untuk hidup di akhir zaman, dia dahaka pada aku. Jangan kita duduk dalam keadaan dipandang oleh Allah dalam keadaan kita masih maksiat dengan menggunakan handphone. Tidak ada adab dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Rasalah kita dipandang oleh Allah ketika mana kita pegang handphone. Waktu itu akan datang kekuatan untuk buat benda-benda yang diridhai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu di antara ringkas adab dengan Allah ketika mana kita menggunakan handphone. Di antara adab dalam menggunakan handphone adalah adab kita dengan para ulama. Ini sangat penting. Di antara adab dengan para ulama, bila kita tengok kenyataan para ulama, kita tengok ulama mengajarkan ilmu, elakkan diri kita daripada komen apa yang belum kita betul-betul faham. Dan elakkan kita merendah-rendahkan seorang guru kerana kita berguru dengan guru lain. Tidak boleh. Contoh waktu mana dia mengaji, dia seorang guru tu beritahu kat dia, hukum dia sekian-sekian ini, amalan ini kalau kita buat akan dapat fadilat sekian-sekian. Ada orang masuk dalam komen, ustaz saya kata macam lain. Ustaz tak dapat aku ni, ustaz tak pernah mengaji benda ni, ustaz saya kata lain. Apa tu? Sedangkan para ulama, orang alim, mereka bila ilmu mereka itu banyak. Allah SWT. Kadang-kadang dia beritahu pada itu yang sesuai pada waktu tu. Ya, dia tahu yang guru kamu tu tahu, tapi bagi dia cukup aku tahu bagi dua ni saja. Yang lain aku tutup saja. Yang tak perlu beritahu. Dua ni pun cukup dah. Tapi ada orang dia macam nak betulkan pula, macam nak tambah-tambah pula. Ustaz ni dia tak faham ni, dia tak tahu ni. Sedangkan syekh saya kata macam ni, tok guru saya kata macam ni. Ilmu tu luas. Apa yang belum jelas untuk kita fahami, tinggalkan saja. Khususnya apa yang dibuat oleh para ulama. Allah SWT. Jadi janganlah kita jadikan handphone kita ini kita mencari murka Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita memusuhi para ulama. Ada orang guna handphone untuk memusuhi ulama, buat cerita tentang fitnah ulama, sebab fitnah pada ulama. Ulama tu ambil duit ni, ulama tu curi ni, ulama itu ini, ulama tu ini. Naudzubillah, handphone harga 1000 saja tapi menyebabkan hisab berat nanti di akhirat. Bahkan Allah akan perang dengan dia sebab handphone dia saja. Allah sebut dalam hadis qudsi, man adha li waliyan faqad adantu fil harbi. Siapa menyakiti seorang pada waliku, aku isytihar perang untuk dia. Hanya dengan handphone harga 1000 Allah perang dengan dia. Pada masa Allah perang, Allah akan timpakan musibah kehidupan di dunia dan juga di akhirat. Tak berhenti-henti, musibah akan mai dan mati dicabut iman kata ulama. Atau nak mati tu orang hina ulama, kritik ulama, kutuk ulama, hina ulama, rendahkan ulama. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli. Sampai mengatakan ulama itu iblis, syaitan dan sebagainya. Sedangkan tu ulama akhirat. Kalau ulama usuk tu lain, ulama usuk ni dajjal lah, bahkan lebih bahaya daripada dajjal. Tapi kalau ulama yang baik, ulama yang ikhlas, ulama yang perjuangannya, hidupnya bukan nampak pangkat tu besar, bukan nampak dunia tu besar. Apa tu besar? Allah Subhanahu Wa Taala, dakwah. Allahumma salli Muhammad. Tapi dia mengutuk, fitnah, mengata, ingat kata ulama waktu dia nak mati tu Allah akan cabut iman dia, mati dalam keadaan kafir, suul khatimah. Ini bahaya mengutuk ulama.
Dan bahaya bagi orang yang tidak beradab dengan ulama. Siapa yang tidak ada adab dengan ulama, orang soleh-soleh, waktu nak mati dicabut iman dan mati dengan kafir, kekal dalam neraka, naudzubillah min dzalik. Yang memang dicabut iman. Ini bahayanya kita musuhi para wali. Man adzali waliyan faqad adzantu bil harbi. Bahaya. Kalau kita tak puas hati tahu mana pun kat ulama, sebab kita beza parti ke, berbeza pandangan ke, beza madrasah, tinggalkan terus. Aku tak mau ambil tahu saya ulama ni sebab aku macam tak puas juga, tapi aku tak boleh kata apa dia. Dia ulama. Cukup. Jangan peduli terus. Tapi kalau kita cuba attack dia, Allah akan perangi kita. Dicabut iman ketika nak mati. Masuk dalam kubur dia azab. Di mahsyar azab lagi. Neraka azab lagi. Hanya dengan handphone berharga 1000 kita kena azab selama-lamanya tidak akhirat tak padan. Tak payahlah kalau macam tu. Allah SWT. Jadi bila ulama buat satu kenyataan, ulama buat satu pandangan, kita lebih banyak tinggalkan daripada kita komen. Tengok, oh ulama ni kelak ni tak apa habis ya. Tak apa habis. Yang aku nak usaha amal, aku amal. Aku rasa aku tak setuju, aku diam. Dan aku sangka baik husnuzan, ni depa orang alim. Sudah selesai. Bahayalah ni semua pakai komen. Komen. Okey ya. Itu adab dengan ulama. Hati-hatilah kita dalam mengkritik ulama, mengata pada ulama buat benda-benda yang menyebabkan berlaku suuzan, sangka buruk pada para ulama.